Baik, Ketua Pegawai Eksekutif MAS Ahmad Jauhari Yahya memaklumkan suara yang menyampaikan ucapan terakhir iaitu alright good night kepada pengawal udara Malaysia ketika memasuki kawasan wilayah maklumat penerbangan FIR Ho Chi Minh ialah suara pembantu juruterbang Farid Abdul Hamid dan ia adalah berdasarkan siasatan awal data yang disimpan pengawal trafik udara. Pengesahan itu sekaligus menjawab teka-teki siapa yang mengucapkan ungkapan itu pada pukul 1.19 pagi Sabtu lepas. Initial investigation indicated it was the co-pilot who basically spoke the last time it was recorded on tape. Do you have a recording of that? The recording is with air traffic control.